Rakan setugas di Studio 3 Angkasa Puri, terima kasih. Wad pemulihan berkenaan kata pengarah hospital Dr. Syed Satakatullah Muhammad Khalid mengakui pengawasan serta teknik pemulihan yang dijalankan berupaya memulihkan pesakit dalam tempoh tertentu mengikut tahap penyakit yang dialami. Kebanyakan pesakit yang menerima rawatan berkaitan saraf dan lumpuh dengan warga emas menjadi keutamaan ditempatkan di wad ini. Target kita nak bawa ke, nak memudahkan orang Kuala Nerang, nak memudahkan orang daerah Padang Terap daripada pergi beratur di Hospital Sultan Abahiyah. Jadi kita mendapatkan mereka servis tersebut berdekatan dengan rumah mereka. Tapi alhamdulillah dengan sambutan yang menggalakkan, kini kita mempunyai wawasan yang tinggi. Menempatkan hanya 5 pesakit dalam satu-satu masa, wad ini diselia doktor dan jururawat berpengalaman mengendalikan kes-kes pesakit seumpama itu. Semua akan ada improvement, tetapi rate of dia punya improvement tu depending kepada keadaan kecederaan yang dialami dan bergantung kepada latihan dan juga bergantung kepada family yang committed dan involved dalam patient punya recovery. Keselesaan kepada pesakit turut menjadi keutamaan. Alhamdulillah lah, okey. Daripada sebelum ni masa jadi duduk terbaring terlentang je, makan pun kena orang suap, tapi di sini buat terapi pun semua, alhamdulillah boleh duduk, lepas tu boleh turun kerusi sendiri, nak pergi mandi pun senang lah, nak bergerak. Yang tu lah, banyak. Tempat pun selesa, makan pun okey. Doktor baik, alhamdulillah okey. Tangan okey lah, tapi dia masih ada kebalan. Cuma sini duduk saya buat fisioterapi pagi petang lah, ni yang dia jauh dari jurukulia anggota. Pihak pengurusan hospital ini juga berharap dengan kejayaan mengendalikan wad rehabilitasi ini memberi ruang untuk Kementerian Kesihatan menimbang bagi memperluas wad dan bilangan pesakit pada masa depan. Kegiatan penyalahgunaan dadah dalam kalangan pelajar terus dipantau di Dibantras. Pihak berkuasa menerusi Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti IPK Kedah kerjasama dengan pihak sekolah melalui beberapa pendekatan bagi memberi motivasi dan nasihat agar kumpulan sasar tidak mendekatkan diri dengan dadah. Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti IPK Kedah SSC Dr. Zainal Abidin Sabtu berkata pihaknya telah mengenal pasti sekolah-sekolah di negeri ini yang pelajarnya terlibat dengan gejala terbabit. Tanpa mendedahkan sekolah berkenaan serta angka pelajar, beliau menjelaskan program juga kempen telah dan sedang dilaksanakan. Pegawai perhubungan sekolah PPS turut ditempatkan bagi membantu menangani kes disiplin pelajar. Supaya memberikan fokus kepada sekolah-sekolah yang mempunyai potensi yang tinggi untuk penglibatan pelajaran dalam masalah dadah ini. Dan sekiranya kita dapati sekolah tersebut mempunyai masalah dadah yang serius, kita akan beri fokus yang ini dengan jabatan-jabatan dalam PDRM dan khususnya jabatan narkotik. Beliau menyatakan demikian selepas perutusan Ketua Polis Negara sempena program Jom ke Sekolah Peringkat Negeri Kedah di SMK Seri Pantai, Kuala Kedah. Majlis perasmian disempurnakan Pengarah Pendidikan Kedah Abdul Aziz Sulaiman. Ketua Polis Daerah Kuala Muda ACP Azli Abu Shah mendedahkan kes kecurian motosikal di daerah Kuala Muda khususnya di kampung-kampung meningkat pada musim cuti perayaan Tahun Baru Cina baru-baru ini. Merbuk dan Tikam Batu merupakan dua kawasan tumpuan dengan terdapat peningkatan sebanyak 7 kes kecurian di Merbuk dan 16 kes di Tikam Batu. Sehingga Januari hingga pertengahan bulan ini, terdapat 90 kes kecurian motosikal berbanding 98 kes pada 2018. Angka itu tegasnya amat membimbangkan dan tindakan segera perlu diambil dengan memberikan peringatan serta kesedaran mengenai pentingnya menjaga keselamatan motosikal. Kesedaran awal ni pun bukan kita nak menyalah, tidak, masih kurang. Macam saya kata, dia parking malam, motosikal dengan kunci itu melekat. Pasal dia assume duduk kampung, mungkin orang tak ni kan, tapi hilang. Dengan kunci motor melekat. Kunci tambahan tu jauh sekali lah, kalau kat rumah ni memang jarang lah. Parking kat rumah kalau kita kan. Selalu kita kunci tambahan ni kalau pergi shopping komplek, pergi pasar kan. Di rumah ni setakat masa lah. Beliau bercakap di Sungai Petani.
Laporan itu tadi menutup perkembangan dari negeri Jelapang Padi. Kembali semula ke Studio 3 Angkasa Puri untuk laporan Laing N5. Perizat.